and rule sejak merdeka, the ruling party, Perikatan and Barisan Nasional terus menang. Kerana mereka membahagikan soal kaum. Dan rakyat pula kadang-kadang terpengaruh dengan isu kaum ini. Saya ambil contoh 1986. Election 1986. Waktu itu orang Cina marah. Dia undi roket. Orang Melayu tak marah. Maka DAP menang 24 kerusi parlimen, kurang 3 kerusi untuk memerintah Pulau Pinang. Tapi orang Melayu majoriti sokong UMNO BN. Kerajaan tak berubah. 1999, Anwar Ibrahim lebam mata. Anwar Ibrahim kena ISA. Anwar Ibrahim dipecat daripada UMNO. Anwar Ibrahim dipecat sebagai timbalan Perdana Menteri. Orang Melayu marah, Cina tak marah pula. At that time, Lim Kin Siang kalah, Karpol Sen kalah. Because at that time, Lim Kin Siang pakai tebal. MCA buat gambar dia pakai tebal. Karena dia bersama dengan PAS, dia sudah jadi Haji Lim Kin Siang. So, bila Melayu marah, Cina tak marah, tak boleh tukar government. Itu 1999. Datang 2004, Mr. Clean, pala nak jadi Perdana Menteri. Melayu tak marah, Cina tak marah. So dia menang besar. Kemudian after 99, gerrymandering, dibuat kerusi campuran, mix it. Tak ada Melayu majoriti banyak, tak ada Chinese majoriti yang banyak, mixing. Datang 2008, kawasan mixing inilah Pakatan Raya menang dan kita memerintah 5 negeri. Kerana Melayu marah, Cina marah, India marah. Cina marah, India marah, Melayu kurang marah. Kita hilang 2 negeri, yaitu Kedah dan Perak. Oleh kerana non-Malays tidak mengundi BN, kurang mengundi BN, gerrymandering sekali lagi. Sempadan baru. Di sini, kalau diluluskan nama Damansara, siapa saja kandidat calon DAP akan menang majoriti lebih 100,000. Buat apa? Buat for majoriti 100,000. Sebab BN dia mau ambil Lembah Pantai. Dia letak polis Bukit Aman 5,000 di situ. BN dia mau ambil Shah Alam. BN mau ambil Lumut. Semua Chinese and Kampung Baru dia tolak pergi Beruas. BN mau ambil Teluk Intan. Oleh itu kalau you all marah, majoriti 100,000, 1 kerusi. Oleh itu tugas tuan-tuan, kenapa kerja kuat supaya pilihan raya akan datang, Melayu marah, Cina marah, India marah, Iban marah, Kadangan marah, kita tolak Barisan Nasional. Dan bila akan datang, perkara ini akan berlaku, insya Allah. 2008, 2013, tsunami Cina. Saya ingat Najib kata, "Wei Cina, apa lu mau?"
Melayu, champion Melayu, menaikkan ekonomi Melayu. Sekarang Tuan Mahathir bersama Pakatan Harapan untuk tolak Melayu pencuri yang diketuai oleh Najib Korona. Ada yang datang shake hand dengan saya tadi. Saya tanya daripada mana? Jerantut. Ada yang datang daripada Rau. Ada yang datang daripada Gemas. Kamu balik ke kawasan kamu, jumpa setiap orang Melayu, minta mereka ubah undi pada pilihan raya akan datang. Please buang hal perkauman. Beritahu pada orang Melayu, kalau UMNO jatuh, bukan Cina perintah Malaysia. UMNO jatuh, Pakatan Harapan merintah Malaysia. Kita lawan isu perkauman. Kita sokong Lim Kit Siang. Kerana dia bekerja kuat, dia sudah bertanding 11 kali. Leh akan datang kali yang ke-12. Barangkali the last lap. Saya sudah bertanding 8 kali. Anak-anak muda, kalau kamu jemu, malu pada kami. Kena air saya 4 kali. Saya tak banyak, baru 2 kali. Kita sokong Lim Kit Siang bukan karena dia Cina, karena dia fight for demokrasi. Dia lawan korupsi. Kita sokong Tun Mahathir sekarang. Bukan soal sejarahnya dulu. Kita sokong dia karena dia nak lawan kleptokrasi, nak lawan rasuah, nak lawan Najib Korona. Artinya Cina kah, Melayu kah, kita sokong kalau mereka berada on the right track. Kita lawan Jolo, kita benci Jolo karena dia curi uang kita. Jolo Cina, anak Pulau Pinang, anak negeriku. Tetapi menteri-menteri, perdana menteri, lindungi Cina Jolo. Dia maki, dia hentam Kit Siang, dia lindungi Cina jahat Jolo. Artinya hadirin sekalian, jahat berkawan dengan orang jahat, orang baik berkawan dengan orang baik. Oleh itu, kita perlihatkan datang, kita mau dengar Parlimen PJ Utara atau nama barunya Damansara menang besar. Kita mau dengar juga Parlimen Pahang, Pekan Pahang, Pakatan Harapan menang di Pekan Pahang. Ya, UMNO BN dapat sahabat baru, parti lama saya. Jangan bimbang, parti lama saya, ahli-ahlinya sekarang sedang berhijrah kepada amanah secara beramai-ramai. Sebab ahli-ahli parti lama saya tidak boleh dengar jika pemimpinnya suruh mengundi UMNO. Kita lebih mudah suruh ahli lama parti dulu mengundi DAP daripada suruh mengundi UMNO. So sekarang Presiden parti lama saya membuat ucapan blessing in disguise, menguntungkan kita semua. Oleh itu, saudara-saudari sekalian, kita bersatu padu dan kita mau Malaysia selamat. Sekarang kita tidak tahu, rakyat Malaysia tiba-tiba hilang. Padri Kristian, apa nama itu yang hilang? Raymond, seorang orang Melayu daripada Perlis, Amri, hilang. Kita tidak mau jumpa mayat seorang peguam dalam tong drum, Kevin Morris.
apakah ini Malaysia tanah airku? Kita sendiri rasa tak selamat. Apakah kita juga mungkin masuk dalam tongkrang? Oleh itu kita mau peace, kita mau keamanan, kita mau muhibah, kita mau harmoni. Tukar pemerintahan ini pelihara akan datang. Boleh semua? Boleh semua? Dan terima kasih. Saya menerima datang. Terima kasih.